Okay, sekarang saya akan tunjukkan kualiti video bagi plug camera. Okay, first anda perlu keluarkan memory card dan masukkan ke dalam memory card reader. Dan selepas itu hanya plug and play pada komputer atau laptop. Okay, folder bagi plug camera dah keluar dan video ada dalam file video ini. Dan ini ialah kualiti video pada bahagian indoor. Itu saja.